Okay. Okay, sekarang ni kalau points, dia akan simpan sebagai X dan Y. Point. Kalau line, dia akan simpan maklumat dalam bentuk point juga. Tapi, jujukan point. Kalau polygon, dia akan simpan maklumat dalam bentuk a series of point. Which is jujukan point. Tetapi, dia ada titik mula dan titik tamat. Okay. Ini okay, example dia. Yang ni cerita pasal spaghetti. Spaghetti model ni iaitu spaghetti model ni dia simpan maklumat koordinat. Okey, simpan maklumat koordinat. Ah disimpan macam ni. Point satu apa dia? Mana point satu? Apa ID dia apa? ID ni ialah primary key, kunci dia nak tentukan dia point mana. Location dia apa? 80, 60. Kalau line, dia simpan maklumat apa? Mana line? Contohnya line is here. So simpan apa? 60 oh sini dia bagi ni ah ya. 60 30 80, 20. Ha, ni contohnya 130. So, dia simpan line. Kalau poligon, awak tengok ya. Yang ni, dia bagi contoh yang ni. 10, 10. 20, 10, 10, 10, 80. Mana dia ambil ni? Ya? 20, 20. Mana pula point ni? 20, 20. Sepuluh, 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 sepuluh. Dia ambil sini kot. <coughs> dia ambil sepuluh, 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 lapan puluh. Mana sepuluh, lapan puluh. 10, sepuluh, sepuluh, lapan puluh. Enam puluh, lapan puluh. Oh, ni poligon. Dia ambil poligon ni. Okay, okay ni poligon ni dia ambil sepuluh, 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 lapan puluh. Enam puluh, lapan puluh. And then dia jumpa balik 10, 10 poligon ni. <laughs> dan boleh juga dia bagi pemberat. Berapakah nilai pemberat dia dan juga color Pemberat ni lebih kepada value lah. Kalau value, hmm, dia boleh juga pemberat maknanya data mana, poligon mana yang paling utama. Dia akan boleh bagi pemberat. Dan juga dia boleh bagi dalam bentuk warna. Contohnya warna Nombor 2 ialah warna apa. Okey. Ini adalah bentuk contoh tau. Ni contoh. Ni okay. macam mana dah tak disimpan. Tetapi kalau awak tengok objek tak ada relationship. Awak hanya nampak dia punya position dia. X and Y. Imran, Imran. Lepas tu dia kata kita uh, for topology dia simpan geometrik sahaja dia simpan geometrik. Okey, geometrik sahaja disimpan. Lepas geometrik tu tadilah koordinat. Lepas tu dia simpan ID. Tadi ID dia apa? Ha, ni ID dia. Number lah 1, 2, 3. Kalau yang ni ID dia apa? Ha, ID 1, ID 2. Disimpan maklumat itu sahaja. Jadi, dia tidak ada database. Okey, database yang uh, iaitu seperti software GIS. Okey, dia simpan <coughs> seperti AutoCAD. Ha, contoh untuk yang spaghetti model ni ialah data yang disimpan menggunakan CAD, Computer Aided System. Contoh dia AutoCAD. Mungkin siapa yang daripada data entry ada kan? Ha, yang pernah biasa guna AutoCAD, itu contoh. Yes, AutoCAD dia simpan data spatial. Dia simpan maklumat koordinat. Okay, tapi dia tidak ada. Dia guna layer. Dia guna layer, dia declare you boleh on off layer tu. Kalau you nak dia nampak. Lepas tu you boleh buat labeling. You buat label label tu contohnya okey ini adalah sungai ini adalah ini adalah uh, apa BTM apa uh, temporary benchmark apa tu batu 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 tanda untuk nombor berapa ha, macam tu di dalam bentuk peta uh, di dalam bentuk visual sahaja tidak ada data base. Kalau bayangkan database tu ialah sama macam QGIS. Okey, saya boleh tunjuk. Nanti saya tunjuk macam mana AutoCAD tu ya. Sebab saya punya software tak ada AutoCAD tapi kita boleh pakai Autodesk Viewer. Di sekejap eh. Saya siapkan dulu spaghetti model ni. Okey apa kelebihan dia? Uh, dia kata mudah. Free from format digitizing. Mudah untuk masukkan data. Yes. You masukkan koordinat. Okay you boleh masukkan koordinat je dia boleh. Uh, you masukkan koordinat. You boleh create satu. You boleh create dia punya objek Good for digital mapping, simple data model Detail relationship, very simple Kekurangan dia, editing is difficult Ini dia compare dengan software GIS Which is editing is difficult Dia lebih kepada Kalau you nak edit uh, Sesuatu data okay, Yang banyak, so dia kata uh, Editing is difficult Okay, read data storage Okey sebab setiap koordinat tu dia akan simpan. Um, kalau contohnya macam uh, koordinat bersebelahan. Okey dia akan simpan koordinat itu um, redundant. Redundant dia akan simpan semula koordinat, koordinat tersebut. Yang ni lebih kepada bila shared boundaries lah. Contohnya macam yang kita pernah saya pernah bagi lot kulai tu. Contoh yang pemilik jiran sebelah dia. Okey rumah awak dengan jiran awak. Okey, rumah awak dengan jiran awak berkongsi uh, dinding. Tetapi un, uh, tetapi untuk membolehkan awak rumah awak di di, di, di apa? diklas sebagai satu poligon, dia kena bertutup sebagai satu poligon. Jadi kena digitas poligon tu dinding tu dua kali. Satu untuk rumah awak, satu untuk rumah jiran awak. Barulah declare dia sebagai satu polygon. Kalau tidak nanti dia declare sebagai polyline. Sebagai line saja Tidak declare sebagai polygon. Jadi dua kali kena digitize. Jika ada di, jika berkongsi dinding. Okay, ini contoh dia lah. Dia kata disadvantage dia. Ini dia kata error checking. Error checking ni lebih kepada kalau Kalau you nak buat di, kalau you, you okay, you digitas data. Dia pernah ada digitas data? Pernah ada ke digitas data? Pelajar saya? Belum eh? Hmm? Subjek lain? Tak ada. Okay, nanti bila awak belajar, GIS ni, awak boleh digitas data, iaitu lepas awak data, awak scan, okay, awak scan peta, awak masuk dalam software GIS, ha, lepas tu step-step is awak kena digitize. Bila dah digitize, awak kena check apa yang awak digit tu betul ke tidak. Betul ke tidak tu salah satu nak check. Ialah awak kena zoom in tengok. Oh close ke tidak. Kalau tak close nanti dikira ada error. Jadi kalau dengan software GIS yang ni tak semua software ada. Software yang ada yang ada dalam app map. Okay. Dia boleh check mana data yang close, mana data yang tak close. Kalau tak close selalunya dia akan beri tanda lah. Dia akan keluar error. Okay. Itu satu. Okay, dalam software GIS dia boleh buat checking error. Sama ada masa awak digit line atau polygon tu uh, contohnya apa undis, apa um, line tu tertutup ataupun tidak. Contohnya contoh dia eh. Then spatial analysis is difficult. Yes, tak boleh. Memang tak boleh lah buat spatial analysis menggunakan software AutoCAD. Okay. Okey, seterusnya topologi. Okey, topologi ni pula ialah dia simpan maklumat relationship. Okey, topologi ialah model yang menggunakan yang menyimpan maklumat relationship iaitu perhubungan antara features dan selalunya perhubungannya dia declare di melalui matematik. Ada matematik formula and then selalunya Maklumat topologi pula disimpan dengan geometrik data. Contoh yang ni dia kata ni tak ada ha, tak semua software yang ada simpan maklumat topologi tetapi antara yang ada ialah ArcGIS software. Ha, ni contoh yang tadi dia kata apa? Maklumat topologi disimpan dengan maklumat geometrik. Apa dia maklumat topologi? Okey ni kita bagi contoh ya. A eh, A nombor satu. Mana A nombor satu? Mana garisan nombor satu? Lima, lima. Satu, satu, lima, tujuh. Note two, one. One. A satu. From note two. From note two. To note one. Ambil yang sedang sikit. Note one. Note one. To note four. Mana note one, to note four. Macam tadi yang famous. One, two, three. 3 to 6. 3 to 6. Okay, ni contoh dia eh. Okay, dia kata arc nombor 6. Awak bayanglah arc ni garis. Dia simpan maklumat tau. Dia kata, okay, garisan nombor 6 ni sebenarnya dia menghubungkan daripada uh, node. Node ni titik eh. Titik 3 sampai 6. So, dia simpan maklumat ni. Jadi, dia simpanlah juga koordinat. Koordinat arc nombor 6. Koordinat untuk nombor 6 ni apa? 11, 11, 5, 9, 5. Contoh dia. Okay. A. Yang ni kita panggil A, kita panggil node A ni garis. Contoh kat sini, A ni ialah uh, jalan. Road center line. Jalan kan kita ada kiri dan kanan dan ada juga awak oh, nampak kalau tengah-tengah itu kita panggil road center line. Node pula ialah junction, road intersection. Contohnya sini kan, daripada sini ni jalan, inilah A nombor 6, dia bertemu dekat node 3. Node 3, titik 3. Titik 3 ni apa? Junction. Junction nak pergi ke kiri, ke kanan ataupun straight e at Ha, ni contoh dia. So yang ni maklumat tu disimpan dalam database. Maknanya kalau nak lalu jalan ni, dia bermula daripada titik 6 hingga 3. Dan nama jalan tu apa? Oh 6. Lepas tu apa yang disimpan? Disimpan maklumat koordinat dia. Disimpan geometrik data. Ha, ni contoh ya. Eh. Contoh untuk explain bagaimana relationship disimpan di dalam model topologi. Clear tak yang ni? Clear tak? Dia tahu, dia tahu line jalan nombor 6 ni lah daripada traffic light mana ke mana. Ha, dia boleh tahu. Kalau awak pakai software AutoCAD, ha, dia tak boleh. Tak simpan pun maklumat ni. Clear tak? Saya bagi contoh yang ni. Apa itu topologi? Clear. Okay, okay, bagus. Seterusnya. Okay. Okay, ini lebih kepada keyword tau. Keyword. Kalau kita sebut node, ialah intersection point. Tadi eh, ni. Ni ialah node. Awak bayang, awak nampak tiga? dia ha, kat, awak bayang dengan tiga, dia ada defeat light. Defeat light ada, kesalahannya dekat persimpangan. So, ini kita panggil node. Okay, node. Seterusnya. A. A ni pula apa? Ha? A ni ialah Okay, dia kata two, two notes selalunya define the end of point lah. Okay, A ni apa pula? Sekejap ya. nanti okay, kita A saya cerita ya. Dia kata dalam satu A ni dia ada start dengan end point. Dalam satu A dia ada start and end note. Mungkin okay, start dari sini, end kat sini. Ataupun mula kat sini, end kat sini. So ini kita panggil note. Eh? dengannya dengan tahu konsep node dan a a ni yang tadi ya eh? a ialah ha, ni ni a tau garis ni kita panggil a titik inilah kita panggil node dengan tahu dengan menggunakan konsep which one is node okey which one is a dia boleh tahu what object apa yang ada berada di sebelah kiri dan apa objek yang berada di sebelah kanan dan dia akan disimpan dalam pangkalan data. Clear tak eh? Macam mana, apa bezanya software GIS dengan software mapping yang lain. Ha, dia ada kelebihan ini. Okey, tapi tak semua yang ada. Software GIS tak semua ada maklumat yang menyimpan maklumat topologi ini. Okey. So, ini lebih kepada topological vector model yang digunakan oleh Esri. Esri dia, dia kata maklumat data disimpan dalam point line dan polygon. Yes. Ini untuk vector. Lepas tu dia simpan maklumat relationship tu dalam file. Kalau arc node ni maknanya uh, arc node topologi ni lebih kepada line. line. Polygon arc ni ialah untuk maklumat polygon. Oh sekejap sini batuk lah Okay dalam topologi ni Ada kalau tengok dalam uh, Enzlin dia, dia kata ada Tiga konsep iaitu connectivity Area Dan juga continuity Okay So apa beza dia eh Jangan tengok ni je. Hari ni. Apa beza connectivity? Apa beza area? Apa beza contiguity? So connectivity ni awak boleh bayangkan jalan mana-mana yang menghubung lah. Jalan apa lagi? Pipeline apa lagi contoh? Tetapi punya rezeki railway, railway punya network kan. Ha, so ini kita boleh pakai model connectivity. Ini sama macam tadi, dia akan simpan, okay. dia akan simpan A. Ak. A ialah tadi saya kata garis tadi kan, A1. Mana A1? A1 kat sini, ambil yang mudah sikit lah, A2 tak? A2 pun kat luar. Kita ambil A3 ya, okay ni A3. A3 from node 1 hingga node 3. A3 node 1 from node 3, dia simpan maklumat tu. Okay. Lepas tu dia simpanlah maklumat X and Y dia. Koordinat dia mana? Simpan. Setiap koordinat ni simpan. Okay. Dia akan simpan begini. Okay. Kita A. A ni. A. Ini kita panggil A. Garis. Okay. Nama lain dia panggil edges lah. A ni only meet at nodes. Dia jumpa dekat nodes. Okay. A 3, 4, 5 ya. A 3 yang boleh yang circle ni ialah A eh. Ya. 3, 4, 3, 4, 5. Dia bertemu dekat node 3. Okey. Dia kata kalau awak nak pergi ke awak boleh lalu A3 A3 A4 A5 tapi awak tak boleh pergi A6 9 yes untuk jalan ni awak boleh pergi okey boleh pergi A nombor 3 untuk not untuk A yang ni dia berhubung sebab dia berhubung dengan 3 berhubung kat not 3 maknanya a uh, boleh pergi ke ak 3 boleh pergi ke ak 4 boleh pergi ak 5 boleh pergi ak 6 tapi dia kalau awak hanya declare Perhubungan ini awak, awak declare saja titik A ni ak not 3 ni tapi awak tak declare not 6 jadi awak tak boleh sampai ke 9 ha macam itulah maksud dia ya yeah, maknanya setiap kalau awak nak dia satu continuous punya connectivity awak kena declare setiap node kalau tak decline node 6 ni dia tak faham Jadi dia tak boleh lah pergi 9 Sebab tak decline. Awak tak decline maknanya tak uh, Awak tak create connectivity tu dalam database awak Eh yeah. Ni contoh dia lah Line A and B Line A and B Ada end nodes dia C, E dan D Yes end node eh Line A and B share nodes Yes dia share node apa? E Okay Yang ni tadi saya kata node Ialah kita panggil intersection ni ialah panggil A atau nama lain dia edges. Vertices ni ialah vertex. Ha, satu lagi word dia vertex. Vertex ni ialah shape. Shape of the A. Misalnya kalau jalan naik bengkang-bengkok ke apa kan. So awak kena buat bila awak digit tu awak tak boleh nak daripada sini awak terus pergi sini. Nanti dia akan jadi straight line. Bila awak digit tu kan awak kena buat banyak-banyak titik tu pergi vertex. Vertex ini untuk untuk awak buat dia punya lengkung. So yang titik-titik-titik-titik yang ni yang bukan berada di junction kita panggil vertex untuk lebih kepada uh, menjadikan bentuk yang cantik lah untuk lengkuk, lengkung eh. Kita panggil vertex. Nah ni contoh lain. Okay yang ni ialah ni ialah A nombor 6. Okay A nombor 6 yang ni di declare database ialah ID nombor 6. Okey, ID nombor enam. Lepas tu, lain tak? Okey, contoh lain. Yelah, ini tadi road network eh. Road network eh. Dia guna, kita boleh define dia from node to node. Okey, from node mana? To node mana? Okey, what is the left? What is the right? Boleh tahu panjang dan boleh tahu dia up mana. Ni kalau kamu dah declare dalam database kamu, layer kamu, Uh, dia punya topologi Baru software tu tahu Kalau awak tak declare Awak tak create pun topologi Memang dia pun Anggap Ianya bukan topological Model Ya yeah. Contoh lain yang tadi saya kata Pipeline eh, Untuk water supply Daripada Tasik Pergi ke pump house Macam dia pergi Tangki Rawatan semua Sampailah ke Pump house semula Balancing tank Pergi service tank Barulah dia pergi ke rumah. Ha, Ni pun semua kita boleh modelkan menggunakan GIS. Okay. Ini contohnya apa? Geometric network. Kalau dalam ESRI, dipanggil geometric network. For, ha, untuk water distribution lah. Dia akan connect apa? Tank, distribution pipe, main pipe. Mana satu main pipe, mana-mana valves. Sampailah ke rumah. Dia panggil meter. Meter yang ambil bacaan berapa bilaya awak setiap hari, apa, setiap bulan kan. Ha, kat situ. Ini lah dalam uh, Esri ya, Arc Map. Macam mana dia simpan. Ini ada maklumat geometrik. Which is what is the water net. Water net uh, ah, ni lah. Water net ni lebih kepada ni lah maklumat tadi di. ni. Ni dia ada maklumat geometrik. Ini nama layer dia. Water net. Valve. Ada layer valve. Ada layer meter. Ada layer secondary pipe. Ada lay, lay, apa layer. Uh, nama lot pun ada. Owner dia. Okay. Ini ialah bagaimana awak nak modelkan uh, connectivity water pipe ni dalam software GIS. Area pula selalunya kalau bukan dalam topologi model, koordinat selalunya disimpan <coughs> untuk declare polygon, awak hanya simpan maklumat koordinat sahaja. Tetapi ada certain software GIS iaitu ArcGIS, dia boleh simpan maklumat A ah eh untuk untuk define polygon okey contohnya apa nampak tengok eh kita cerita pasal area kalau area ni maksudnya dia bukan simpan setakat maklumat what is the coordinate tapi simpan maklumat topologi contohnya apa mana polygon yang mudah polygon nombor 2 apa tepi dia 4 6 7 10 8 tapi dia ada kosong. Kenapa dia kosong? Dia ada kosong sebab dia ada poligon lain dalam tu. Sebab untuk menentukan luas kawasan ni, dia kena tolak kawasan, poligon nombor 6 baru kita tahu luas kawasan nombor 2 kan. Sebab dia ada island dalam tu. Mesti ada poligon lain. Okay, jadi dia kena tolak. So dia declare kosong. Dia declare baik, uh, dia ada up kosong untuk tanda ada poligon lain dalam uh, poligon nombor 2. Okey. Okey, dia kata yang ni uh, bila share boundary tu dia akan simpan maklumat satu sekali je. Share boundary tetapi lebih banyak space diperlukan untuk simpan maklumat topologi. So kalau kat sini contohnya poligon yang ada dalam poligon ialah apa? Negeri mana? Negeri mana yang berada dalam poligon lain? Anyone? Ada idea? Hmm? Tak ada idea? Selangor kan? Kuala Lumpur kan? Dalam Selangor. So, ini kita boleh, kalau nak tentukan dalam software, dia akan declare poligon Selangor dan poligon kosong sebagai, poligon Kuala Lumpur sebagai island. Eh? Okay, tadi kita cakap tentang area. Now, kita pergi ke contiguity. Okay, continuity ni pula lebih kepada apa? Direction. Setiap A ni ada direction. Jadi, bila ada direction, dia kata boleh tahu apa jadi sebelah kanan, apa sebelah kiri. Okay, yang ni contoh dia A1. A1 mana A1? Kita ambil yang mudah sikit A2 tak? A10. A10, apa yang sebelah kiri? Apa yang sebelah sini dua. Apa yang sebelah kanan. Tertulis sebenarnya. Tiga dua. Okay. So boleh tahu what is the left, what is the right. Lepas tu disimpanlah maklumat koordinat. Okay. Poligon nombor dua. Dia kata poligon nombor dua is on the left of arc six. Ni arc six. Ni arc six. Dia kata boleh tahu poligon apa nombor sebelah kiri, sebelah kanan. So dia kata nombor enam sebelah kiri, sebelah kanan. Nombor lima sebelah kiri. And then dia boleh tahu poligon dua dan lima adalah bersebelahan sebab dia simpan maklumat nombor 6 saja. Dia simpan maklumat 6 ni. Dia simpan A6 ni sebagai a uh, sebagai indikator yang dia ni adalah bersebelahan. Okey. Boleh A6. A6 dia tahu apa nombor 2, apa yang di sebelah kiri, apa yang di sebelah kanan. Okey. Tapi dia ada nombor 1 tau. Nombor 1 ni kita panggil apa? Universe polygon. Ini poligon ni ialah berada di luar. Luar daripada working area. Kita panggil uh, poligon juga. Ni poligon juga ni. Tapi dia panggil poligon luar. Okay. So, contiguity ni kita boleh tahu apa yang sebelah kiri, apa sebelah kanan. Boleh tahu apa jiran kita. So, poligon A dan B, kita tahu dia apa. Dia berkongsi apa. Dia berkongsi node C dan berkongsi node D. Dan dia berkongsi A ataupun H E. So ni lah contoh dia. Eh, contoh penggunaan contiguity iaitu untuk menentukan boundary. Boundary Negeri Selangor mana, boundary Johor Baru mana. So dia tahulah jiran Johor Baru ialah Kulai. Okay. Boleh tahu apa jiran Selangor ialah Kuala Lumpur. Jiran Selangor ialah Melaka. Melaka. Bukan Melaka. Negeri Sembilan. Okay. So boleh tahu. Ini adalah kontigui yang paling simple dalam lot kulai kamu boleh tahu apa jiran untuk PTD 12237 ha, iaitu PTD 12236 ini kalau awak declare tapi table lot yang saya bagi lot kulai awal saya tak declare dia ada ada relationship ada topologi so memang tak ada maklumat tu so dia hanya non topological data sahaja okey Okey, yang ni topological rules sebenarnya dalam ADIS. Sampai mana ni? Okay, boleh kita habiskan sekejap sini. Eh? Kita habiskan topologi. Okay, macam manalah pula model topologi ni dia macam bijak. Dia bijak sebab awak dah set eh, awak dah set rule. Kita panggil topological rule kepada tawak. Contoh-contoh rule dia, dia kata um, kalau uh, rule contohnya must not overlap. So macam polygon must not overlap. Kalau overlap dia akan keluar error warna merah selalunya lah. So awak kena betulkan balik. Edit balik supaya dia jangan ada overlap. Okay dalam itu adalah topological rule. Dia macam-macam. Selalunya yang ni lah paling basic. Bila awak dah siap, okay, awak dah bayangkan ya. Awak scan peta UTM. Awak scan di dalam bentuk image. Jadi awak kena pakai digitizing punya tool dalam QGIS. Apa okay, kena digit uh, kita panggil dalam map eh kita QGIS QG, digit. Awak pun ambil lah nak lukis gambar apa? Fakulti kan Alam Bina. Awak buat lah border dia. Bukan border, awak buatlah empat segi follow bangunan um, C02. Okey, kebanyakan nanti kelas awak ialah DC02 atau pun B08. B08 ada makmal GIS. Okay so model lah, awak buatlah boundary. Bukan awak follow lah untuk buat kotak untuk blok B08. Selepas tu awak tak boleh terus pakai. Sebab data awak tu confirm. Awak ngantuk-ngantuk, awak tak close dan line dia. Tak ada line yang tak close. Tengok ni ada gap ni. Ada gap. Maknanya line ni sepatutnya bercentum sini. Tapi awak ngantuk-ngantuk, awak -ngantuk, malas. Awak tak nak zoom-in-zoom, awak nak cepat. Tengok eh rupanya tak close. Maknanya tak bertemu, tak bercantum. Jadi perkara ni lah yang akan dicek. Boleh yang ni dalam model ArcGIS eh. Software ArcGIS dia check. You boleh create. You boleh check dia punya. <coughs> you boleh check dia punya topologi apa dia punya rule. Rule topologi tu meet ataupun tidak. Yang ni contohnya selalunya lah you boleh set berapa rule dia. Rule dia ini selalunya kita buat secara automatic. You set berapa cluster tolerance untuk komputer tu dia bijak. Dia tahu awak cakap cluster tolerance saya ialah Any lines, mana-mana garis Yang sepatutnya Yang ada gap Sebanyak kosong point Kosong point kosong Satu mm Sepatutnya ianya dicantum Jadi bila awak set cluster tolong macam tu Nanti dia cantum lah Dia akan snap auto snap. Dia akan buat automatic ha, Dia bercantum Jadi awak punya data Semua dah kita panggil dah uh, Meet lah all the topological Rule itu contoh dia, which is ni cluster tolerance Jadi mana-mana data yang dia punya gapnya Contohnya 1 cm kan So dia takkan cantumkan untuk awak sebab awak dah set Any cluster tolerance Yang between 0.01 mm Dia cantum, kalau yang 1 cm Beza dia, dia takkan cantum Which is dia akan assume yang 1 cm ni memang Jalan yang tak bercantum, buat apa dia nak cantum Ha macam tu, you know cantum You akan snapkan dia, you akan hubungkan dia Jadi macam-macam lain Okay dia ada dia akan cuba untuk buat auto untuk connect bukan auto auto untuk edit data awak supaya everything is close okey contoh macam ni ah before validate sini ada gap sini ada gap okey jadi bila awak set cluster tolerance dia dia akan cuba untuk snap snapkan dia awak boleh bagi yang awak nak unequal rank ke, equal rank ke, awak bagi set bila awak set nanti dia tolong snapkan untuk awak ini beza dia lah ya beza bila awak set okey saya nak data saya semua equal rank equal rank nanti dia akan try untuk cantum je. Kalau unequal rank, dia akan naik ke atas. Ada naik ke atas, ada yang ni turun ke bawah, biru ni ke bawah. Yang ni, uh, biru ni, uh, yang ni dia akan cuba match dengan biru. Uh, cuba match dengan merah. Yang ni dia akan cuba match dengan, uh, yang ni dia akan cuba match dengan atas, ini akan cuba match dengan bawah. Ini equal rank ke, lower rank ke, ha, uh, higher rank ke, ini awak itu tukar. Okey, Dia kata lower rank features akan snap dengan higher. Equal rank pula dia akan ambil average. Equal akan ambil average. Okey, Ini contoh ya. Eh. Contoh rules yang awak boleh tentukan. Apa kelebihan dia? Ha, kelebihan dia kalau datang ada topologi dia kata boleh redo the space. Sebab awak tak perlu simpan maklumat boundary tu banyak kali. Okey, And then dia kata boleh error. Yang ni yang paling bagus sangatlah. Dia boleh tahu, you boleh tahu mana unclosed polygon, mana unclosed line, you boleh tahu. Okay, dia boleh flag error. And then, selalunya maklumat topologi ni bagus, dia boleh tentukan mana polygon yang berada dalam polygon. Sebab dia boleh buat analisis. Boleh buat analisis selangor, Kuala Lumpur berada dalam selangor. Itu boleh. Kalau tidak, dia tak tahu pun rupanya selangor tu, Kuala Lumpur tu berada dalam selangor. Jika tak create topologi. You tak bagi tahu komputer, dia tak bijak. Okay, and then you, dia kata boleh buat spatial analysis lebih bagus. Terutamanya untuk bila buat map overlay, which is uh, you buat analysis yang ada, yang memerlukan maklumat relationship. Apa kekurangan dia? Kekurangan dia kata you kena ada extra table, extra space untuk simpan maklumat topologi. Left, right, okay, from to, tu kena simpan maklumat tu. Lepas tu dia kata kena pula smart computer program, software yang bagus. Sebab so, saya kata tak semua software yang ada provide Topological model ni Yang ada sekarang ni ialah Esri Map, uh, Map. Lepas tu topologi pula awak kena buat Setiap kali you buat editing Bila data baru ke Kan awak kena create topologi You kena click function Create topologi And sometimes dia consume time lah sebab you kena ikut the flow dia Kena create topologi bila dia bagi dia ada error you kena putarkan balik error dia Bila dah 100% tak ada error which is everything is uh, meet the requirement of topological rules, okay dah, baru boleh guna. So, dia kata consume time. Okay. Okay, okay tu, sahaja, sebenarnya untuk kita punya hari ni, which is, which is untuk vector model. Ada apa-apa soalan ke?